Kejadian lift sangkut eh, ramai kat sini. Ya? Tengok ni. Tolong! Perlu weh. Macam mana nak tengok weh? Dah ambil makanan dengan itu. Lama pula kimak aku tengok. Kejap eh. Ini bukan kali. Tak tahu apa nama. Kau kira ni. Mana tu? Terus sampai kau. Ba tolong. Kau tahu kau tak boleh kita. Ha? Lama dah ni. Ha? Tak nangis. Mak blok ira lah ni tiga dua. Oh, tengah mat. Ada. Ada. Kat tengah. Kau tak dengar. Hei, bodoh ni sangkut. Semua kali. Ada. Eh, jangan buka tangan itu, buat apa? Kau atas ada orang pulang, kau atas. Kau banyak tengok movie. Terpandang kau tu. Tadi tu dia suruh keluar, kita nak keluar. Tapi 15 penumpang. Ini mengamuk apa? Kau jangan ikut. Dia dalam badan. Kau tengok tu babetan, sangkutan. Kira orang. Apa? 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 Ap